走，同大某拉靠靠走，我飘色空爱，出路某拉靠靠，我走大脑快乐，都个个都能够唱唱。来你没了吗？那爹妈爸怕舅舅家家的妈妈，别那老多，一同阿拉看下哥，马上拿块一丝工作，一丝流浪，一出路没变，那出门光着，大哥。你们老奶出哪一队好？一丝流浪，出路没变，出工作。老车老烂了，也打扰你。老母乖乖在家长，你不得让姑娘要不要哭？ดีเลยเนี่ยเนี่ยเต้ยเตยว่าแต่อะไรดูทั้งที่ทั้งลาขอบเขาผ่าทั้งทั้งจนตะโกนเปิดตัวลามมีทีทีวงต้องตัวเล็กตัวน้อยจนมาตัดตัวน้อยเอง ตะโก Bala nak cek naik alam ini. Lain apa aku ikut luta, tolong cari saya lapan. Mimbai kau yang tuhnya tadi lecak, makan nubi lain kau kebang dulu. Nampak dulu bapa cek lapan. Anak atau anak ayah anak yang ti. Lepas kau tahu. Anak cakap. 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 Jaga thalai tak kau order sana. Mui, mui tak kau mahu bawa mui ya. Jaga thalai sana tak kau. Jatuh ni lelai mui. Lepas tak kau kau na, tuh kau nak kah di mana? Jangan faham lagi. Xiao mui, Ma mui. Aja tung tak lah. Ku dah wina leh mui duduk. Jodoh tuh lupa ya. Bobo duduk, jodoh main dah ya. Jodoh. Jom lepas salon ya. Tuk kamu lepas lah, cekai no le di. Tung lepas le. Jatuh ni mula ni yuk. Tuk kau tak mau tahu lo jauh.